Assalamualaikum. Okay, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabar, sihat? Alhamdulillah, boleh dengar ke Tuan Amir? Dengar jelas. Okey Okay, dah. insyaAllah. InsyaAllah. Subhanallah. Okey, kita mulakan sesi live kita malam ni dengan umur kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, alhamdulillah. Bertemu lagi kita dalam kapsul Kerana Syurga Itu Manis bersama dengan penulis Puan Ana Rohani. Dah sampai ke bab ke-8. Ada sakit, ada hidup. Jadi alhamdulillah kita masih diizinkan untuk bertemu minggu akhir sebelum kita sambut Ramadan, insya-Allah. Jadi mungkin kalau minggu depan ni ada live, kita buat lambat sikit Ana. Kita adjust sikit masa bagi lepas tarawih sikit. InsyaAllah. Kita akan umumkanlah apa kita nak buat. Jadi sebagai mukadimah lah, kita nak tahu daripada penulis kenapa dalam buku Kerana Syurga Itu Manis ada bab sentuh sakit, sentuh tentang hidup. Bab ni tentang apa, Ana? Bismillah. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Tuan Amir, juga kepada sahabat-sahabat yang sedang menonton. Tadi saya diperasan Kak Pai, Cik Pai. Terima kasih yang sudi join pada malam ni. Okay, insyaAllah berjam celik kita dah sampai ke bab 8, walaupun ada minggu yang kita tak dapat bersama-sama, mungkin ada kekangan kan. Dan alhamdulillah sampai pun dekat bab 8. Bab 8 bertajuk Ada Sakit, Ada Hidup. Betul ke ada hidup, ada sakit? Ada sakit, ada hidup. Betul-betul. Ada sakit, ada hidup. Okay, macam biasalah soalan Tuan Amir kan. Kenapa saya masukkan tajuk Ada Sakit, Ada Hidup di dalam buku. Okay, sebenarnya saya dapat ilham menuliskan tajuk ini pada ketika itu sebab saya bekerja sebagai seorang jururawat. Jadi memang rutinlah kita berjumpa dengan pesakit. Okay, kita akan jumpa setiap hari kita bekerja, kita akan jumpa dengan pesakit. Jadi pada ketika itu, yelah kalau tanya siapa pun dekat, saya rasa kalau tanya saya pun, seronok ke sakit? Tak seronok. Okay, tak seronok. Siapa suka sakit? Buat pengetahuan juga, saya baru sahaja sembuh daripada penyakit ni lah, COVID-19 lah yang baru, yang orang kata famous lah kan sekarang ni. Siapa-siapa boleh dapat lah. Siapa yang nak, siapa nak dijangkiti boleh dapat, yang tak nak dijangkiti pun boleh dapat juga. Tapi itu yang orang kata, kalau diberikanlah sakit ni pada kita, kita tak nak, kita tak suka. Jadi saya dapat ilham ni pada ketika itu, saya berjumpa dengan pesakit diabetes. Okay, pesakit diabetes ni antara yang cukup biasalah, komplikasi penyakit diabetes ni adalah luka pada kaki. Okay, luka pada kaki lah. Pernah tengok orang kena potong kaki semua kan? Jadi mengapa mereka ni boleh sampai ada luka pada kaki? Jadi asalnya pesakit diabetes ni, bila dia punya gula yang tidak terkawal, lama kelamaan dia akan kacau saraf. Okey, antaranya saraf pada bahagian bawah kaki lah, dekat bahagian kita punya kaki kan. Jadi bila lama-lama gula yang tak terkawal ni dia kacau, dia serang kita punya saraf. Jadi saraf ni dia akan antara tanda-tanda ni dia akan kurang, orang kata sensori dia lah kurang deria. Maksudnya kalau pijak benda tajam ke, pijak benda panas ke, dia kurang rasa, dia tak rasa. Jadi benda ni kalau kita fikir secara macam logik lah, baguslah tak rasa kan, tak sakit. Sebab sakit tu lah yang membuat kita merana. Tetapi dalam penyakit kencing manis ni, bila dia tak rasa, contohlah ya Tuan Amir, kita pijak benda tajam, panas, apa akan jadi pada kaki kita? Akan luka. Okey, luka. Bila luka, kalau kita lagi-lagi macam kebanyakan pesakit diabetes ni orang-orang yang dah berusia kan, dah tua, mungkin kalau dia tak perasan ada luka pada kaki dia,
Jadi tidak dapat dilakukan rawatan untuk menghentikan pendarahan ataupun tidak dapat dilakukan rawatan untuk mencegah kecederaan tu bertambah parah. Jadi kuman, jangkitan kuman, itulah yang bahaya. Bila jangkitan kuman masuk kan, dia dekat kita punya salur darah, masuk kita punya dekat menjangkiti kita punya darah, itu yang membawa risiko yang lebih besar. Jadi sebenarnya bila pesakit kita ni ada deria rasa tadi, kalau dia tahu ada sakit, dia akan, kita terkejut kan, pijak benda tajam kita akan terkejut, kita akan tengok pada kaki kita tu ada luka. Jadi dapatlah dilakukan rawatan dengan segera. Jadi masa tu saya macam, bila saya tanya pesakit, macam mana boleh dapat luka ni? Tak tahulah misi bila dapat, tak tahu. Jadi luka yang pada ketika itu dia datang dalam keadaan luka dah teruk kan, dah teruk. Jadi kita macam, Masya Allah, masa tu saya terfikir yang sakit deria rasa ni yang membuatkan kita rasa sakit. Contoh kalau macam kita terpegang air panas ke cerit yang panas kan, so kita terkejut kan. Jadi panas tu kita boleh dapat, kita boleh melakukan rawatan dengan segera lah, orang kata first aid lah kan. Tapi kalau kita tak rasa, so akan melecur lah kita punya ni. Kita tak dapat lakukan rawatan yang orang kata rawatan segera tadi. Jadi bertambah teruk keadaan tu. Jadi saya masa tu saya macam, Masya Allah, Subhanallah, rasa sakit ni nikmat sebenarnya juga. Jadi orang kata sakit yang kita tak suka. Jadi sakit yang saya maksud ini, orang kata sakit yang saya maksudkan ni adalah sakit yang bentuk yang kita boleh rasa lah, zahir yang kita boleh nampak, kita boleh rasa. Tapi bila saya merujuk dalam buku ini, saya letak tajuk ada sakit ada hidup ni, dia lebih orang kata satu lebih general lah, lagi meluas. Sakit apa yang membuatkan kita sakit? Mungkin kita sakit dengan kesusahan hidup, dan sakit dengan kehilangan orang yang kita sayang, sakit dengan musibah, hilang harta, kehilang apa-apalah yang membuatkan kita berduka ataupun sedih sangat kan. Jadi inilah yang saya kata sakit ni sebenarnya adalah nikmat yang kita tak nampak, yang pintunya tidak tersingkap lagi. Sebenarnya ada hikmah kenapa Tuhan memberikan kita rasa sakit tu. Okey? InsyaAllah. Dia bila sentuh bab sakit dan hidup ni, saya teringat lagu Ingat 5 Perkara Sebelum 5 Perkara lah. InsyaAllah. Hidup sebelum mati, itu antaranya lah. Jadi macam kita tahu, syarat untuk mati ni sebenarnya dia bukan orang sakit kan. Berapa ramai kalau kita tengok kawan-kawan kita yang lagi sihat banding dengan kawan kita yang sakit tu masih hidup, tapi yang yang sakit ni masih hidup, yang sihat ni dia pergi dulu. Jadi kalau kita nak balik pada istilah health is wealth lah, orang cakap kan, kesihatan tu aset, kesihatan tu lah kekayaan yang sebenar. Jadi nak minta pandangan Ana lah tentang perkara ni supaya nak kita semua sedar. Malam ni kalau boleh kongsi kan, macam Ana cakap, Ana dah kena COVID. Saya pun pernah rasa juga COVID tu macam mana, hilang dia semua. Jadi mungkin ada orang tak rasa lagi benda ni, tapi nak bagi tahu sebenarnya kekayaan sebenar tu kesihatan kan. Tapi macam Ana cakap tadi, sakit tu penting. Kalau tak sakit, macam tadilah, dia tak ada sakit, dia tak tahu tangan dia dah melecur apa tu sebab tak rasa. Tapi untuk mengongsikanlah berkenaan kesihatan aset, macam mana kita nak menghargai nikmat sihat ni. Kalau boleh Ana kongsikan pandangan Ana tentang perkara ni. Bismillah. Okey, insyaAllah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, Tuan Amir kata apa? Ingat 5 perkara sebelum 5 perkara kan. Orang kata sihat sebelum sakit. Yang kita sentuh lah, yang orang kata kena dah dengan tajuk kita, ada sakit, ada hidup. Syarat untuk orang kata apa? Syarat untuk kita ini mati sebenarnya bukan semata-mata sakit ataupun bukan semata-mata kena tua dulu baru kita akan mati kan. Syarat yang first kali hidup. Semua, maknanya kita semua ni, Tuan Amir, saya yang sedang menonton, sebenarnya kita ni semua adalah calon orang yang akan pergi, bakal meninggalkan dunia fana ini, macam tu. Dan sebenarnya itulah yang saya, bila hari-hari kita berjumpa dengan pesakit kan, ada ketikanya tu kita akan mendengar luahan pesakit.
Contohnya yang datang pada saya ini warga emas lah, kebanyakannya warga emas. Bila datang dengan keadaan bersedih, berduka kan. Jadi bila saya tanya apa masalah kan, cuba cerita-cerita, barulah pergi ingatkan makcik ni yang pergi dulu. Rupanya anak yang tu pula pergi dulu sebab aksiden. Yang dia ni bertahun-tahun lah sakit, pergi follow up apa jantung lah, inilah, itulah. Tapi end up yang pergi dulu tu adalah anak dia yang sihat walafiat. Apa asbab kematian? Mungkin aksiden. Maknanya kat sini kita tak tahu. Kita ni noktah, orang kata pengakhiran hidup kita ni kita tak tahu. Tuan Ami pun saya tak tahu, saya pun saya tak tahu kan. Jadi kita mati ni orang kata rahsia lah, kita tak tahu. Dan disebabkan kita tak tahu ni, kita sangat mengharapkan pengakhiran yang baik. Okay. Sebenarnya orang kata apa tadi Tuan Amir, beberapa minit sebelum kita memulakan live ni, sebenarnya saya menerima satu berita yang sangat-sangat mengejutkan lah bagi saya, sebab ada orang kata apa dalam ahli keluarga saya sendiri yang memberikan satu berita, kita nak sentuh ada sakit ada hidup. Tapi tiba-tiba bila keluarga kita sendiri memberitakan satu berita yang saya rasa sangat sedih dan membuatkan saya macam macam blur sekejap, betul ke ni dengar ni kan? Dia orang kata cancer lah, cancer, okay? Berkaitan cancer, saya cuba nak menenangkan diri saya juga, sebab berlaku selalu kita dengar orang kata pesakit kita, orang lain kan, memanglah kita empathy, tapi bila family sendiri kita rasa macam ya Allah, kita kena jadi positif macam mana, kita kena strong macam mana nak bagi, sebab dia sekarang ni orang kata baru tahu, berita ni baru tahu kan, dia pun baru tahu dan dia bagi tahu kita disebabkan dia rasa sangat down, kita boleh nampak daripada riak wajahnya tu. Jadi saya rasa macam subhanallah, saya rasa sangat, orang kata tangan ni pun rasa seram sejuk lagi masa menggigil kan. Jadi memang kenalah, saya rasa macam sekarang ni pun Allah nak bagi feel macam mana kita, macam bila orang terdekat kita sendiri kan, kita nak cakap, nak bagi semangat macam mana ni, ada sakit ada hidup. Okay, saya nak pujuk macam mana orang yang terdekat ni, macam tu. Jadi itulah dia pun tak menonton lah sebenarnya live ni kan, tapi in case lah mungkin kalau ada di luar sana yang mungkin sekarang ni sedang berhadapan dengan ujian, mungkin berbentuk musibah, penyakit ke kan, first thing first, kita kena fikir macam saya cakap tadi, sakit ini adalah satu bentuk nikmat yang kita tak nampak lagi, tak buka lagi pintunya, kat belakang-belakang mungkin kita tak tahu lagi. Tapi bila Tuhan bagi kita sakit, maknanya itu satu petanda Tuhan nak bagi kita alert. Jadi dia macam alam lah. Kita ni mungkin selama ni ujian tu kecil-kecil je, macam kita selalu dengar orang ni, orang tu kan. Tapi bila diri kita sendiri yang kena, ya Allah ya Tuhan tu, memang kita rasa macam dah ready ke kalau Tuhan nak panggil ni kan. Kita tak tahu kita ni ready ke, apa yang aku patut buat sekarang ni kan. Cuba Tuan Amir bayangkan tiba-tiba doktor bagi tahu, okey, Tuan Amir ni Tuan mengalami kanser. Contohlah, saya rasa kalau diri saya sendiri pun saya rasa macam saya tak mungkin, kita ni manusia biasa, kita mungkin tak boleh nak bertenang lah untuk awal-awal tu. Mungkin kita akan denial, betul ke ni kan, dia takut lah. Kenapa takut? Sebab mati ni memang anytime, kita tak tahu kita ni di fasa, di peringkat, di stage yang mana. Jadi mungkin orang kata apa, itulah yang mengganggu juga, yang mengacau kita punya fikiran. Ready ke tak kita nak bertemu dengan Tuhan ni kan. Tapi bila kita lihat daripada sudut yang lain, kita banyak contoh orang-orang di luar sana yang mempunyai penyakit juga, tapi dia berjaya lolos, maksudnya dengan izin Allah dia disembuhkan. Tapi dengan izin Allah juga, orang kata kalaulah hari ni kau dapat kanser, bukan esoknya kau dah mati pun, tak. Maksudnya Allah nak bagi kita peluang lah tu kan, untuk orang kata nak memberikan setiap saat, minit kita tu bermakna. Maksudnya bila di compare orang yang sehat walafiat, yang ada everything, yang macam tak ada sangat, yang ujiannya tu berbentuk nikmat, bagus kita dapat ujian yang orang kata sangat menyedihkan ni kan, sangat menyedihkan, sangat berat hati mendengarnya kan. Apatah lagi orang yang menanggung
rasa sakit tu. Jadi itu yang saya kata, kita pun bila bila kita ada dalam kalangan ahli keluarga kita yang uh, ada sakit macam tu, mungkin kalau bukan kanser pun any apa orang kata penyakit-penyakit macam COVID lah contoh kan, di fasa dia orang kata di stage yang sangat kritikal. Jadi kita dapat muhasabah sama-sama. Kita melihat selama ni kita selalu dengar sahaja berita-berita, tapi bila berlaku dalam kalangan keluarga kita, kita rasa macam muhasabah samalah, okay? Kita dapat muhasabah sama. Jadi saya punya um, itulah yang saya nak kongsikan pada malam ni. Ada sakit, ada hidup. Sakit tu sendiri adalah tanda kasih sayang Allah yang dia sebenarnya bagi hint kepada kita, kamu sedang hidup. Kalau kamu tak hidup, kamu tak akan sakit. Jadi kita nak sentiasa bersangka baik pada Allah. Itulah. Dan saya tahu memang kita ni manusia biasa, kita akan lalui fasa sangat down tu, takut, sedih, macam-macam. Berbaur perasaan tu. Tapi orang kata dah nangis, dah sedih, dah rasa down, kita kena bangkit balik. Kita kena raih balik kekuatan. Jadi kenalah orang kata apa, uh, dekatkan diri pada Allah kan, banyakkan berdoa pada Allah. Mungkin selama ni kita dah banyak berdoa, tapi adalah tu mungkin Allah nak kita lagi rapatkan diri pada dia. Adalah bahagian-bahagian tertentu yang mungkin Allah nak bagi kita sempurnakan macam tu. Jadi itulah mudah-mudahan menjawablah soalan Tuan Amir tadi kan. Itulah. Okey Ana, seperti biasa penutup kita nak Ana petik lah daripada bab 8 ni yang nak dikongsikan pada kami semua. Okay, insyaAllah. Saya nak bacakan dalam bab 8 ada sakit, ada hidup. Okey. Ujian ini untuk disyukuri kerana datang ia berpakej. Allah mahu kita rasa manisnya nikmat kesabaran dan bersangka baik padanya. Allah pernahkan kita ini rasakan sakit agar kita turut pernah rasakan nikmatnya sebuah kesembuhan. Bukan kadang-kadang, bahkan hakikatnya di kebanyakan masa, perkara paling menyakitkan yang Allah izin terjadi dalam hidup kita, itulah yang akan banyak mengajar, mematangkan dan mendewasakan kita tanpa kita sedar. Sungguh, Allah tidak pernah tak sayang kita, syukurilah segalanya. Okay? Jadi, mudah-mudahan sedikit perkongsian kita pada malam ni, sedikit sebanyak memberikan, apa orang kata, membuka minda lah. Ya, saya bukan motivator. Saya cuma penulis yang biasa-biasa, yang sama macam tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton, yang saya rasa saya nak kongsilah sedikit yang saya tahu ataupun sedikit yang saya dengar nasihat daripada orang lain. Jadi bila saya dapat berkongsi sedikit macam ni, walaupun orang kata kata-kata yang sebaris tadi, tapi dapat bila orang mendengar dapat rasa macam terubat hatinya tu kan, kita rasa macam Masya Allah, kita rasa happy, kita rasa bahagia. Jadi saya doakan siapa juga, orang kata siapa je yang sedang berhadapan dengan ujian, tak kisahlah penyakit ke, kehilangan orang tersayang ke, ataupun apa jua bentuk ujian, semoga dipermudahkan urusan. InsyaAllah ada sakit, ada hidup. Dan sakit itu sendiri adalah tanda Allah Subhanahu Wa Taala menyayangi kita sebagai hamba-Nya. Jika kita sabar, kita kena azam sungguh-sungguh yang kita kena lulus ujian Allah ini. Jadi satu macam contoh, ada sakit kanser, mungkin kita rasa kita ni tak lama lagi ke, kita risau. Jangan orang kata apa, memang kita kena risau, bukan memang kita kena risau. Risau tu adalah satu benda semula jadilah, nature seorang manusia. Kita takut, kita tak ready lagi nak pergi ni, kita takut macam-macam, banyak benda lagi kita tak buat. Kan, kita nak happy-happy lagi dengan family kita, terlalu banyak kita nak buat. Jadi, sebab tu kita kena fokus benda yang tak berlaku lagi, kita jangan terlalu overthinking. Kan, kita sekarang kita dapat berita yang orang kata mungkin berita yang mengejutkan, yang sedih ni. Jadi kita jangan overthinking, kita cuba tengok daripada sudut yang lain. Ini Allah nak bagi sesuatu. Kalau Allah izin
usia ni panjang, tak perlu dapat kanser pun. Kan? Macam saya cakap tadi dah, syarat mati itu bukannya penyakit ataupun tua. Okay? Anytime kita boleh mati. Orang yang tengah bercakap macam ni pun boleh mati. Tak ada sakit apa-apa. Orang yang baik, apa yang sihat, main badminton, tiba-tiba kena serangan jantung, mati. Jadi, bersangka baik dengan Allah. La haula wala quwata illa billah. Kita tiada daya dan upaya kita kecuali dengan pertolongan Allah. Kita doa sungguh-sungguh. Mudah-mudahan Allah permudahkan urusan kita dan mudah-mudahan pengakhiran bagi setiap kita itu adalah pengakhiran yang Allah redha dan membahagiakan kita. InsyaAllah. Tuan Amin, terima kasih. Terima kasih Ana, perkongsian yang malam ni tentang sakit. Tapi akan datang ni pula kalau ikutkan kita nak sembang tentang kekuranganmu, kelebihanmu. Dua-dua orang cakap sakit, kekurangan, dua benda ni kalau tengok macam negatif. Tapi Ana twist benda negatif ni ada sebab dia. Nak tahu pula pasal apa kekurangan ni adalah kelebihan? Tunggu sesi akan datang. Jadi sebenarnya saya nak minta juga pada semua yang ada live malam ni, kita nak sedekahkanlah pada arwah, pada ayah pada ustaz kita lah. Kita punya Al-Fadil, Ustaz Muhadi Haji Jol, ayahanda beliau Haji Jol bin Haji Kipli rahimahullah, yang telah kembali ke rahmatullah petang tadi. Jadi kita sama-sama sedekahkan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma fillahu warhamhu wa'afihi wa'afanhu. Allahumma fillahu warhamhu wa'afihi wa'afanhu. Allahumma fillahu warhamhu wa'afihi wa'afanhu. Semoga Allah Ta'ala merahmati roh beliau. Amin ya rabbal alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi terima kasih semua. InsyaAllah kita jumpa akan datang. Siapa-siapa yang tak dapat tengok live, kita letak dekat IG Story, IG TV. Okey. Terima kasih Ana. Kita jumpa lagi. Terima kasih semua. Terima kasih Tuan Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tangguh dengan tasbih kepada Subhanallahi wa bihamdih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih.